Satu keunggulan yang serius, satu serius, kekal, yang tak mungkin boleh sembuh atau mengambil masa yang lama untuk sembuh, Dan akibat daripada keunggulan itu, dia dah kehilangan banyak dua partikel daripada keupayaan yang biasa, yang mana kalau dia nak bekerja balik pun dan dapatkan satu partikel daripada yang biasa pun dia tak boleh lagi. Dan keuzuran ini sebarang sebab.